Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Sekali lagi, denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ramai juga membuat persepsi yang tak betul. Antara persepsi yang tak betul ialah asal penjawat awam wajib mengundi kerajaan. Itu persepsi yang tak betul. Lepas tu ada lagi persepsi asal kakitangan awam, terutamanya kalau golongan-golongan penguat kuasa wajib untuk mengundi kerajaan. Itu salah, sebab kita di negara demokrasi. Jadi negara demokrasi tetap demokrasi. Siapa mau undi, undi adalah rahsia. Jadi ini tuan-tuan dan puan-puan, ada satu kenyataan terbaru daripada Panglima Tentera Darat, General Tan Sri Zamrus Mohamad Zain. Ada satu kenyataan yang tular yang mengejutkan seluruh Malaysia, yang memang tak patut terjadi. Tentera Darat nafi kenyataan yang tular. Ini pasti akan mengejutkan Hishamuddin. Tentera Darat Diraja Malaysia atau TDM, Tentera Darat Malaysia TDM, menafikan kenyataan yang tular di media sosial. Kononnya Panglima Tentera Darat PTD iaitu General Tan Sri Zamrus Mohamad Zain telah membenarkan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein untuk berkempen di mana-mana kem Tentera Darat. Ini tak betul ya tuan-tuan dan puan-puan. Telah dinafikan. Tentera Darat Malaysia menjelaskan kenyataan PTD telah dimanipulasi oleh pihak berkepentingan dan berupaya menjejaskan imejnya. Jadi hati-hati, kamu jangan main-main dengan kenyataan-kenyataan yang tak betul. Nanti kena tangkap baru kamu tahu. Di dalam artikel bertarik 6 November 2022 memetik kenyataan anggota tentera diingat tak terbabit secara langsung kempen PRU15 telah dimanipulasi dengan kenyataan berikut. Tetapi saya benarkan mantan Menteri Pertahanan untuk masuk berkempen di dalam mana-mana kem tentera darat dia bertanding. Itu yang telah dimanipulasi. Seingat saya baca artikel yang saya buat video itu, tidak ada pun kenyataan itu. Jadi tidak tahulah dari mana itu kenyataan. Kenyataan ini telah tersebar di aplikasi WhatsApp. Adalah tidak wajar kerana disifatkan menyebabkan fake news atau berita palsu. Tentera Darat Malaysia memandang serius isu ini dan menegaskan bahawa kenyataan ini adalah tidak benar dan dilihat mempunyai unsur yang tidak baik oleh pihak yang terbabit menurut kenyataan itu pada hari ini. Jadi hati-hati, jangan sampai kamu memfitnah, membuat-buat cerita yang tak betul. Menurut TDM PTD dalam kenyataannya pada sidang media di Majlis Penganugerahan Pingat Jasa Malaysia kepada Veteran Angkatan Tentera ATM baru-baru ini, hanya memperingatkan anggota tentera tidak boleh terbabit secara langsung termasuk turun padang berkempen bagi pilihan raya umum ke-15 akan datang. Jadi itulah beritanya. Mana ada Hishamuddin Hussein boleh pergi berkempen di kem-kem dengan suka-suka. Tentera Darat Malaysia telah buat pengumuman melalui generalnya bahawa benda tu tak betul. Okey. So janganlah buat kenyataan yang pelik-pelik. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi pada berita-berita yang akan datang. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Mau tidak mau, kena terima jugalah realiti. Mau tidak mau kena terima realiti walaupun pedas, sakit dan sukar untuk diterima.
Tapi mau kena mau tidak mau kena terimalah keputusan daripada Zahid Hamidi, keputusan daripada MKT UMNO, itu pun kalau keputusan MKT UMNO lah, ataupun kalau itu keputusan Zahid. Tapi keputusan daripada mereka telah membuat UMNO sedikit bergegar, sedikit berpecah. Ada blok-blok terbaru sehingga ada yang protes. Terus terang mereka kata mereka protes keputusan Zahid Hamidi. Mereka protes apa yang Zahid Hamidi buat dengan mereka bercalon, mencalonkan diri sebagai calon bebas. Oke, okay, saya beli kuih dulu ah. Kamu jangan lari. Ada tuh napaci kuih, jual kuih. Kami pengen si nama ini kuih totot. Sebab kenapa? Dia pakai kereta totot. Tunggu sekejap ah. Oke, okay, I am back. Sudah beli kuih. Kuih tutut. Inilah macam begini, kuih plastik-plastik. Begitulah. Mau tidak mau kena terima kenyataan bahwa keputusan daripada Zahid itu diprotes. Jadi kerana itu tuan-tuan dan puan-puan, ramailah suara-suara daripada kawan-kawan kata Zahid Hamidi sepatutnya keluar UMNO. Cepat-cepat letak jawatan dan keluar UMNO untuk selamatkan UMNO. Sebab itu saya buat satu kaji selidik terbaru. Satu kaji selidik terbaru, saya tanya Zahid Hamidi patut keluar UMNO. Zahid patut keluar UMNO. Yang mengejutkan tuan-tuan dan puan-puan, kaji selidik ini bukan satu kaji selidik yang berbayar apakah, tapi ini semua atas kerelaan dan ramai juga yang mau tidak mau ikut dan sebagainya. Okey. Selepas 11 jam mengejutkan sebab ini punya responden lebih ramai daripada responden yang diterima oleh newspaper kah, internet kah, ramai betul. Yang ini dia punya responden 5,300 orang responden. Secara terbuka 5,300 responden. Dan 40 orang bagi komen, 312 yang bagi tanda suka. Okey, selepas 11 jam tuan-tuan dan puan-puan, inilah keputusannya. Ini pasti mengejutkan ini. Seramai 16% mengatakan Zahid Hamidi tidak setuju, tidak patut keluar daripada UMNO. Hanya 16% tuan-tuan dan puan-puan. 16% ini kemungkinan adalah penyokong tegar Zahid Hamidi. Kemungkinan penyokong Zahid Hamidi yang apapun Zahid buat, dia tak nampak salah. Yang mereka nampak Zahid Hamidi sedang menyelamatkan UMNO. Yang mereka lihat Zahid Hamidi boleh menang di dalam PRU15. Yang mereka lihat Zahid Hamidi boleh membawa UMNO BN menang PRU15. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, ini keputusan yang paling muktamad. 84% mengatakan Zahid patut keluar UMNO. 84% tuan-tuan dan puan-puan berkata Zahid patut keluar UMNO. Nah, ini memang mengejutkan. Kenapa mengejutkan? Kerana saya fikir mula-mula, andaian saya mula-mula, hanya beberapa peratus sahaja yang setuju supaya Zahid keluar UMNO. Mungkin ramai yang mau dia keluar UMNO, tetapi perbezaan di antara setuju dengan tidak setuju pada mulanya saya anggarkan hanya beberapa peratus. Tetapi ini 84% setuju mengatakan Zahid keluar UMNO. Sah Zahid keluar UMNO. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Zahid Hamidi 84% daripada 5,300 responden berkata Zahid Hamidi patut keluar daripada UMNO. Untuk selamatkan UMNO supaya UMNO tak hancur. Okey, so itu saja tuan-tuan dan puan-puan, denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Kita jumpa lagi.